Bismillahirrahmanirrahim. <tuh> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah sesungguhnya segala kepujian hanya milik Allah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih. Maka selayaknya seorang hamba untuk sentiasa memuji kepada Allah Subhanahu wa ta'ala serta meminta hanya kepadanya serta sentiasa bertaubat kepadanya. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Dan juga sentiasa berlindung kepada Allah dari kejahatan diri dan keburukan amal. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Kerana barang siapa yang telah Allah berinya taufik hidayah, <coughs> tidak ada siapa yang mampu untuk menyesatkannya. Dan barang siapa yang telah Allah sesatkan Maka tiada siapa yang mampu untuk memberinya taufik hidayah Ashadu an ilaha illallah Wahdahu la syarikalah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu Aku bersaksi Bahawa tiada ilah Tiada Tuhan yang berhak disembah dengan benar Melainkan Allah semata tiada sekutu baginya dan aku juga bersaksi bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merupakan pusuruh dan hamba Allah. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun." Wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kepada Allah, yaitu takutlah akan azab Allah dengan membenting, membentengkan diri kita dengan azab Allah dengan melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhkan segala larangan sebenar-benarnya takwa dan jangan sekali-kali kalian mati kecuali dalam keadaan Islam waqal ya ayyuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha rijalan kathiran wa nisaa. Wattaqullaha allazi tesaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Wa haiz kalama ushiyyu btaqullahu kepada pencipta kalian yang mana dia telah menciptakankan yang mana dia telah menciptakan kalian dari jiwa yang satu dan dari jiwa tersebut diciptakan pasangannya dan dari keduanya diciptakan lelaki dan wanita yang ramai maka bertakwalah kepada Allah yang mana kepada Allah lah kita meminta dan bertakwalah kepada Allah dalam menjalankan silaturahim kerana sesungguhnya Allah Maha Menguasai. Wa qala ya ayyuhallazina amanuuttaqullaha wa qulu qawlan sadida. Wahai orang-orang yang beriman bertakwalah kepada Allah dan berkatalah dengan perkataan yang benar. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yut'illahaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima maka nescaya Allah akan memperelok segala urusan dan mengampunkan segala dosa. Oleh itu barang siapa yang mentaati Allah dan Rasul, sungguhnya dia telah menang dengan kemenangan yang besar. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketahuilah Sebaik-baik perkataan adalah perkataan Allah iaitu Al-Quran dan sebaik-baik petunjuk dalam agama ini adalah petunjuk bagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna فِي muhdatsatin fid-dini bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa dalalatin fin-nar. Dan sebaliknya seburuk-buruk perkara, dalam agama, perkara, perkara dalam agama ini adalah perkara yang diada-adakan. Dan perkara yang diada-adakan dalam agama ini adalah perkara bid'ah. Dan setiap perkara bid'ah akan menjerumus kepada kesesatan dan kesesatan tempatnya adalah di neraka Allah. Alhamdulillah segala puji bagi Allah kita dapat lagi meneruskan pengajian hadis berdasarkan kitab Al Arba'in An-Nawawi 40 himpunan hadis karya Al Imam Abu Zakaria Yahya bin Syaraf An-Nawawi <coughs> rahimahullah dan kita telah memasuki hadis yang kedua hadis yang terkait dengan rukun Islam, rukun iman, ihsan dan tanda-tanda kiamat dan alhamdulillah minggu lepas kita dah selesai membahas rukun yang pertama secara total secara keseluruhan iaitu rukun iman yang pertama iaitu antuk billah iaitu beriman kepada Allah Subhanahu wa taala insyaallah hari ini kita akan memasuki rukun iman yang kedua iaitu beriman kepada para malaikat tapi sebelum itu kita Ulang kaji sedikit sebanyak pembelajaran kita pada minggu lepas. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala iaitu kita nak mengenal Allah. Di sisi Ahlus Sunnah wal Jamaah sangat jelas dan mudah. Kita mengenal Allah dari sudut ilmu iaitu ilmu tentang tauhid dan ilmu tentang lawannya syirik. Dan itulah hakikat utama cara kita nak mengenal pencipta kita Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tauhid di sisi al-Sunnah wal Jamaah sangat jelas dan mudah untuk difahami. Kerana apabila Allah Subhanahu Wa Taala telah menciptakan hamba-hambanya mesti Allah sebagai khalik pencipta ingin hamba setiap hamba baik ia kecil maupun besar tua maupun muda untuk mengetahui siapakah pencipta mereka. Dan sangat tidak masuk akal apabila seseorang ingin bercerita tentang pencipta, dia memeningkan. Ilmu itu memeningkan, ilmu itu susah untuk didapati, harus mencapai satu makam dan lain sebagainya. Ini semua adalah perkara yang tidak masuk akal. Oleh sebab itu, Tauhid di sisi ahlu sunnah wal jamaah sangat jelas dan mudah untuk difahami dari semua batas umur dari semua batas akal manusia yang telah Allah cipta sebijak-bijaknya manusia maupun serendah-rendahnya akal seseorang dia dapat memahami dengan baik Okey. oleh sebab itu kita ulang kaji kita ulang lagi supaya ilmu ini kita dapat sampaikan di setiap mad'u yang kita akan bertemu di setiap madu yang akan kita dakwahkan baik ia kawan-kawan kita maupun jiran maupun asnaf yang tidak ada pembelajaran tetapi mereka akan memahami dengan baik itu pengalaman saya secara peribadilah. okey first sekali apabila kita bercerita tentang tauhid kita cakap tauhid terbahagi menjadi dua iaitu kita mentauhidkan Allah dengan kita mengenal Allah dulu sebelum kita nak beribadah ataupun kita nak sembah sesuatu selayaknya untuk kita mengenal apa sifat apa keagungan benda yang kita nak sembah iaitu Allah Subhanahuwataala dan ini dipanggil secara ilmiah adalah tauhid al-ilmi dan tauhid al-ilmi untuk mengenal Allah terbagi menjadi dua kita mengenal rububiyah Allah ketuhanan Allah Allah yang mencipta Allah yang memiliki dan Allah yang mentadbir segala sesuatu Kemudian kita mengenal nama-nama Allah yang indah dan sifat-sifat Allah yang mulia, Allah yang maha pemurah, Allah yang maha dekat, Allah yang maha mendengar, Allah yang maha melihat, Allah yang yang luas segala rahmatnya terhadap hamba-Nya, Allah yang latif, sangat lembut, sangat tidak dapat kita rasakan segala rahmat di sebalik ujian yang telah diberikan. Kita dah pelajari nama Al-Latif bersama Al-Fadhil Ustaz. Abdul Mu'in Hafizahullah Kemudian setelah kita mengetahui Tentang Allah dengan sebaiknya Nescaya kita punya amal ibadah Apa-apa yang terkait dengan ibadah Akan kita persembahkan hanya untuk Allah semata Dan setelah itu kita lompat kepada step yang kedua Iaitu Tauhid Al-Amali Kita beramal Dan Tauhid Al-Amali hanya terkait tentang Ibadahnya seseorang hamba Dan Walillahilhamd waminnah kita dah belajar minggu lepas terkait dengan kaedah-kaedah al-ibadah dan kita akan ulang kaji pada hari ini باذنlah. Okey. Kaedah pertama tentang ibadah adalah ibadah terkait ibadah terikat dengan dua ikatan. iaitu hendaklah sesuatu itu menjadi apa-apa yang dicinta oleh Allah. Satu perkara tu, kalau kita nak tahu dia ibadah ke tak ibadah, benda ni Allah cinta ke tak? Kalau Allah cinta, ikatan yang pertama kita dah lepas. Kemudian ikatan yang kedua, benda yang Allah cinta adalah adakah Allah syariatkan? Okay, jadi dua ikatan untuk al-ibadah iaitu cinta Allah dan reda Allah iaitu Allah syariatkan perkara tersebut. Jika dua ini melaksana maka ketahuilah bahawa ini adalah ibadah dan ibadah ini tidak boleh kita persembahkan ataupun kita lakukan kepada selain Allah. Kemudian kaedah yang kedua ibadah terdapat dua rukun. Yang pertama rukun yang pertama apabila kita melakukan satu ibadah kita ada ghayatul hub ataupun ghayatul mahabbah tingkat tertinggi rasa kecintaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian rukun yang kedua, ghayatul zul. Tingkat tertinggi rasa kerendahan kehinaan seseorang hamba di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jika dua rukun ini kita rasakan dalam melakukan sesuatu dan sesuatu tersebut kita lakukan kepada selain Allah, ketahuilah bahawa itu adalah perkara syirik. Apabila kita berdoa, kita meminta Secara bahasanya, meminta adalah seseorang yang Bawah derajatnya, meminta kepada seseorang yang tinggi lagi derajatnya Itu dinamakan meminta Dan apabila seseorang meminta kepada orang yang lebih daripadanya Mesti kena ada rasa apa? Azul Dia rendah hati dan adzul ni merupakan salah satu rukun dalam ibadah. Jadi selayaknya seseorang hamba untuk berdoa hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala semata. Jika dia berdoa kepada selain Allah, maka dia telah terjerumus dalam kesyirikan. Sedar ataupun tidak sedar. Sebab tu kita kena faham. Rukun ibadah adalah bentuk kecintaan yang tertinggi dan bentuk kerendahan hati yang tertinggi kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kemudian kaedah yang ketiga adalah ibadah mempunyai dua syarat. Ini adalah luar daripada ibadah. Tadi rukun dalam daripada ibadah. Ketika mana kita melakukan ibadah, kita kena hadirkan perasaan cinta kepada Allah dan hadirkan rasa kerendahan dan kehinaan diri di hadapan Allah. Kemudian syarat sebelum kita nak melakukan ibadah, kita kena hadirkan dua perkara juga. Iaitu ikhlas. Kita buat satu ibadah ini hanya, kepada, hanya kerana Allah. Dan yang kedua Al-Mutaba'ah ataupun al itba, Iaitu bersesuaian dengan petunjuk baginda Nabi Muhammad SAW Misal yang paling mudah untuk difahami Kita ambil contoh solat Dan boleh dikiaskan dengan ibadah-ibadah yang lain Seseorang tu nak mempersembahkan ibadah solat dia di hadapan Allah Okey, dia betul-betul ikhlas Bukan kerana dia nak habuan dunia ataupun kerana arahan daripada orang tua dan lain sebagainya tidak dia betul-betul lakukan solat kerana dia cinta akan Allah dan dia melakukan dengan penuh kerendahan hati kepada Allah Subhanahu Taala dia betul ikhlas tetapi apabila dia melakukan solat dia buat solat yang tidak ada petunjuk dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam misalnya solat subuh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dah tunjukkan dua rakaat dia buat tiga rakaat maka amal ibadah dia sia-sia tidak diterima Begitu juga sebaliknya... ...walaupun dia solat... ...subuh dua rakaat... ...dia betul-betul taumat ni... ...mengikuti segala sunnah Nabi SAW... ...tetapi dia solat... ...bukan kerana Allah pun... ...tidak diterima. Dan dalilnya terlalu banyak... ...dalam Al-Quran. Salah satu contohnya... ...salah satu dalil... ...adalah surah Al-Kahfi... ...ayat terakhir. kul innama ana basyarum mithlukum... ...yuha ilaiyah... ...selepas tu... قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا yang ingin bertemu dengan faman kana yarju rabbih pencipta dia maka dia kena buat apa falyamal amalan maka dia beramal lah tetapi tidak cukup beramal solihan yang salih dan amal salih adalah amal yang mengikuti nabi SAW. kemudian wala yushrik bi ibadati rabbih ahada dan tidak menduakan dalam ibadahnya kepada Allah dengan sesuatu pun jelas sangat jelas Begitu juga dalam surah Al-Mulk. Allah menciptakan kematian dan kehidupan adalah untuk menguji di kalangan manusia barang siapa yang terbaik amalannya. Ah, ahsanu amala kan? Walanabluwannakum eh. Tabarakallazi biyadihi al-mulk. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Dan diterjemahkan oleh para ulama salaf Ayukum ahsanu amala adalah yang paling ikhlas Dan yang paling benar Aswab Iaitu yang paling benar yang mengikuti Sunnah Nabi SAW Dan banyak lagi dalil daripada Al-Quran maupun Sunnah okay. Kemudian kaedah yang seterusnya Nombor empat Ibadah Dari sudut Perbahasan ibadah terbagi menjadi tiga macam Yang pertama dari sudut zatnya ibadah sesuatu ibadah tersebut ibadah itu sendiri terbagi menjadi dua ibadah melakukan satu perkara dan ibadah meninggalkan satu larangan dua perkara ini dinamakan ibadah kita melakukan apa yang Allah perintah adalah ibadah dan kita meninggalkan apa yang Allah larang juga adalah merupakan ibadah yang diberi pahala kemudian ibadah yang melakukan perkara dah jelas apa segala perintah Allah suruh kita berdoa hanya kepada Allah kita melakukan doa hanya kepada Allah Allah suruh kita mendirikan solat kita mendirikan solat itu dah jelas ibadah dari sudut fa'liyah kemudian dari sudut tarkiyah kita dah bahas terbagi menjadi dua kan at-tarku al-adami dan at-tarku al-wujudi kita meninggalkan sesuatu yang tidak ada itu tidak dinamakan ibadah dan kita meninggalkan sesuatu yang wujud ada itu baru dinamakan ibadah. Okey apa contoh Al Tarku al-adami Al adalah sesuatu perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala tetapi dia tidak wujud di hadapan seseorang hamba. Misalnya, saya bagi misal. Allah melarang kita ataupun memerintahkan kita untuk menundukkan pandangan. Betul bagi lelaki untuk menundukkan pandangan apabila berhadapan dengan wanita yang tidak menutup aurat. Apabila okey, kita ambil tar al wujudi dinilai sebagai ibadah. Seseorang tu lalu di depan dia perempuan yang tidak menutup aurat, maka dia menundukkan pandangan, dia meninggalkan apa yang Allah rah, dia dapat pahala. Okey, tu jelas eh. Okey, yang kedua tarku adami, dia duduk kat rumah tapi dia niat aku nak tundukkan pandangan. Tapi tak ada tak ada wanita pun, tak ada aurat pun di depan dia. Maka itu tidak dinamakan ibadah. Faham? Jadi sesuatu betul, -betul kena ada wujud, dia tinggalkan tinggalkan dengan maksud dan ikhlas baru dia, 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 dinilai sebagai ibadah. Jadi faham? Begitu juga ah. Ha? Betul. Tapi dan tak ada dan tak ada orang ah ha, tak ada orang tiba dia nak niat meninggalkan kebohongan tu tak dinilai ibadah. Begitu juga kita ambil misal rokok kan. Ketika dia nak isap rokok, memang rokok ada depan dia. Kemudian tiba mungkin hidayah datang kepadanya dia, dia tinggalkan dengan dengan maksud nak meninggalkan kemudian ikhlas kerana Allah bukan kerana sesuatu yang lain, maka dinilai ibadah. Tapi bila seseorang perokok dia nak meninggalkan rokok tapi rokok tak ada pun, dia pun tak ada duit nak beli. Tapi dia niat aku nak tinggalkan rokok, ha, tu belum dinilai ibadah. Boleh faham eh? Itu tarku al-adami. Ah dia tak wujud. Benda tu tak wujud untuk dia tinggalkan, dia tak dinilai ibadah. Kemudian yang kedua atarku At al-wujudi, iaitu kita menahan ataupun meninggalkan apa-apa perkara yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dalilnya apa Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Wa amma man khafa maqam Rabbihi wa nahan nafs anil hawa. Surah. An-Nazi'at ayat 40. Allah SWT berfirman An-Naziat ayat 40 Dan ada pun orang-orang yang takut kepada kebesaran Allah Maqam Arabbihi Kepada kebesaran penciptanya Maka apa yang dia lakukan? Wanahan nafsa'anil hawa Dia menahan diri daripada keinginan hawa nafsunya Allah memuji ciri-ciri orang yang takut akan Allah iaitu dia menahan hawa nafsu dia daripada melakukan perkara yang dilarang. Maka ini jelas membuktikan bahawa kita meninggalkan sesuatu apa yang dilarang merupakan ibadah. Bukan sebatas kita mengerjakan je dapat di, di tergolong dalam makna ibadah. Kita meninggalkan sesuatu yang Allah larang juga adalah satu ibadah yang diberikan pahala. Kemudian <coughs> kita meninggalkan sesuatu kerana Allah dinilai pahala apabila cukup dua syarat iaitu al-qasdu dan al-ikhlas dia betul-betul ada maksud untuk meninggalkan sesuatu tersebut dan dia meninggalkan sesuatu tersebut betul-betul kerana Allah bukan dia tinggalkan saya saja je rasa macam rasa macam misalnya perukuk, misalnya tak nak misalnya perokok kan misalnya tak, tak nak hisap hari ni Ha, itu tak dinilaikan ibadah Dia betul-betul rasa nak tinggalkan Dan dia tinggalkan betul-betul kerana Allah Bukan kerana dia ada sakit jantung ke Dia takut dia, dan lain sebagainya Baru dinilai Berpahala di sisi Allah Subhanahu SWT mm -mm. mm -mm. mm -mm. kita, kita kena tengok Dia punya niat dia lah betul kalau betul-betul dia tinggalkan semata-mata kerana kesakitan dia ataupun penyakit dia bila dia dah sembuh dia isap balik memang dia tak dia terimalah. Ha, tapi kalau bisa kata Allah nak tegur dia dengan memberi dia satu musibah dan dia menerima dan dia meninggalkan dan akhirnya dia tinggalkan kerana Allah itu dia sendiri sisi. Okey kemudian sisi ibadah dari Seseorang yang melakukan ibadah ataupun al-abid terbagi menjadi dua juga ibadah yang zahir dan ibadah yang batin ibadah yang jelas nampak dan ibadah yang tersembunyi dalam hati Boleh faham tak eh? Dan para ulama menyimpulkan bahawa ibadah batin al-ibadatul batinah lebih afdal daripada ibadah zahirah kerana benda tu manusia tidak boleh menilai. Sebab tu apabila kita melakukan ibadah hati ataupun ibadah secara batin, maka fadilatnya ataupun kedudukannya lebih tinggi daripada ibadah secara zahir. Kemudian dari sisi hukum, sesuatu ibadah terbagi menjadi dua juga, wajibah dan mustahabbah. Itu pun dah jelas. Imam Allah menyeru ataupun memerintahkan sesuatu perkara yang berupa ibadah secara wajib iaitu harus dilaksanakan bagi setiap orang ataupun mustahabah dilakukan berpahala tidak melakukan pun tidak ada apa-apa. Okey kemudian kaedah yang seterusnya nombor lima. Ibadah adalah tujuan diciptakannya penciptaan manusia dan jin. Kalau makruh haram dia termasuk juga ibadah ibadah atarkulah atas atas ibadah meninggalkan dia kembali kepada kaedah yang yang atas tadi tu kemudian ibadah merupakan kaedah yang seterusnya nombor 5 ibadah merupakan tujuan utama penciptaan Allah manusia dan jin Memang Allah cipta kita di atas muka bumi ni tidak lain tidak bukan hanya untuk beribadah kepada Allah. Sebab apa? Sebab Allah dah sediakan syurga untuk kita. Dan syarat untuk masuk masuk syurga adalah kita melakukan apa yang Allah perintah iaitu ibadah. Allah SWT berfirman dalam surah Az-Zariyat kan? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Kemudian manfaat ibadah adalah untuk hamba tersebut bukan untuk Allah manfaat ibadah merupakan untuk hamba semata bukan untuk Allah. Jadi misalnya jikalau satu dunia ni semua manusia bermaksiat meninggalkan segala bentuk ibadah kepada Allah dia tidak mengurangi apa-apa pun kekuasaan Allah. Begitu sebaliknya kalau satu dunia ni beriman menjadi orang yang paling soleh pun dia tidak menambah ataupun mengurangi kekuasaan Allah. Jadi memang secara 100% apa yang kita lakukan tu sebenarnya untuk kita sendiri bukan untuk Allah. Dalil dia dalam surah Az-Zariyat Al setelah Allah menerangkan tentang tujuan diciptakan manusia dan jin. Allah SWT berfirman وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ Kemudian Allah sambung. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Aku tidak memerlukan dari mereka sebarang rezeki. Dan aku juga tidak memerlukan mereka untuk memberi aku makan. Jadi memang aku buat... Aku cipta manusia dan jin... Di atas muka bumi ni... Untuk ibadah. Dan aku tak perlu apa-apa balasan pun. Sebab aku yang memberi rezeki. Betul tak? Kalau kita fikir secara logik... Kalau kita dah cipta satu benda... Mesti kita nak... Manfaat dari benda yang kita buat. Ambil contoh anak lah. Kita mempunyai anak... Semestinya so, kita nak... ...anak kita berbakti pada kita, betul tak? Sebab kita dah bagi dia makan... ...kita dah bagi dan membesarkan dia... ...tapi Allah tak. Allah cipta kita, Allah yang beri kita rezeki... ...Allah yang akan masukkan kita ke syurga... ...tapi dengan syarat... liak budu ni... ...untuk hanya beribadah kepada ku. <tuh> Okey, kemudian... ...kaedah yang seterusnya, nombor tujuh... ...ibadah merupakan taukifiyah. Iaitu... ...kita nak melakukan satu ibadah kita kena tunggu arahan. Baru kita boleh buat. Bukan kita buat, kita tunggu larangan. Tak. Ibadah adalah tauqifiyah. Iaitu kita melakukan setelah turunnya arahan. Bukan kita melakukan setelah turunnya larangan. Jadi banyak orang yang salah faham dalam kaedah ini. Bila kita cakap sesuatu benda ini bukanlah ibadah, Bahkan ia perkara yang diadakan dalam agama dia, dia akan bawa dalil Mana larangan ha, Memang tak ada larang Kalau nak tunggu larangan Saya rasa Quran Berapa tebal Nak larang satu-satu perkara Tetapi Allah dah terangkan jelas Ibadah ni Kau lakukan Bila aku perintah Ada dalil Daripada Al-Quran maupun sunnah Maka kita buat Kalau tak ada dalil Kita tinggalkan Bukan kita buat, kita buat, kita buat. Lepas tu bila tanya dalil, kita cakap tak ada dalil yang melarang. Ha itu dah salah faham. Kemudian kaedah seterusnya hidayah ataupun petunjuk untuk melakukan ibadah merupakan nikmat dari Allah semata. Bukan dari individu seseorang. Kenikmatan kita untuk masih meneruskan lagi kewajipan untuk menuntut ilmu itulah nikmat dari Allah. Dan ini dapat mendorong kita agar sentiasa tazallul betul-betul rendah diri di hadapan Allah ya Allah kalau bukan kerana nikmat kau kalau bukan kerana hidayah kau nescaya aku tak mampu untuk datang ke majlis ilmu aku tak mampu untuk pergi solat berjamaah dan lain sebagainya dan tak ada rasa kesombongan dalam hati sebab tu orang-orang ahli syurga kan kita bahas minggu lepas apabila mereka dah memasuki syurga dia tak ada puji diri sendiri Diorang tak cakap, Alhamdulillah aku beramal. Alhamdulillah hasil aku dengan cakap mak apa aku dapat masuk juga tak. Wa qalu alhamdulillahillazi hadana li Mereka berkata segala puji bagi engkau telah memberi kita hidayat agar kita dapat masuk ke dalam syurga ni. Sebab dia tahu kenikmatan yang Allah beri ketika itu betul-betul semata dari Allah semata, hanya hanya dari Allah sahaja. Okay, kemudian kaedah seterusnya nombor 9 memberi pahala atas sesuatu ibadah adalah berdasarkan rahmat dan fadilat dari Allah semata. Bukan kita dapat pahala adalah sebab kita beribadah tak? Memang ibadah adalah sebab untuk kita dapat pahala. Tapi pahala tu bukan disebabkan ibadah, tapi pahala tu disebabkan kemuliaan dan rahmat Allah. Jelas eh? Kerana Allah apabila kita cakap ibadah, eh pahala syarat nak dapatkan dia adalah ibadah, betul? Tapi harus diikat dengan pahala adalah mutlak milik Allah. Bukan dengan kita melakukan ibadah, kita seolah-olah mewajibkan kita dapat pahala tak? Itu tak beradab dengan Allah. Bukan sebagai jual beli Bukan sebagai macam gaji tak Sebab dia terkait dengan Kaedah-kaedah yang seterusnya Eh kaedah-kaedah yang sebelumnya Kita buat ibadah ni Untuk kita betul tak Bukan untuk Allah Dan ibadah ni memang Tujuan kita diceritakan atas muka bumi ni Jadi yang akan memberi pahala adalah Allah Bukan sebab kita melakukan ibadah semata Kemudian kaedah yang terakhir Setiap ibadah dengan ibadah yang lain mempunyai kedudukan dan keutamaan yang berbeza. Ia kembali kepada kecintaan Allah, kemudian arahan dan permintaan dari Allah. Kecintaan Allah semakin Allah cinta perkara itu maka semakin tinggilah derajatnya. Arahan semakin ditekankan arahan ataupun permintaan untuk melakukan maka ia semakin tinggilah derajat berbanding ibadah yang lain. Dan terakhir, semakin besarnya pahala yang dijanjikan terhadap satu ibadah, ia menunjukkan bahawa ibadah itu lebih besar daripada ibadah yang lain. Okey, boleh jelas insyaAllah 10 kaedah yang terkait dengan ibadah. Okey, kita masuk rukun yang seterusnya. Okey, rukun yang seterusnya setelah Nabi SAW apabila ditanya oleh Jibril tentang iman, Nabi SAW bersabda antuk minabillah kemudian antuk minabillahi wal malaikah. Yang kemudian yang kedua adalah malaikat. Okey, timbul persoalan kenapa Nabi SAW mengedepankan malaikat setelah Allah bukan kitab-kitab ataupun rasul-rasul ataupun hari akhirat hmm betul tapi kurang tepat <coughs> okey para ulama menispulkan bahawa <coughs> dalam rukun iman ni nabi mengedepankan malaikat kerana yang pertama Allah kan yang pertama Allah, kemudian malaikat, malaika. Kerana dua ini adalah benda yang ghaib, yang tidak terlihat. Kemudian datang kutub, rusul, benda yang mahsus, yang boleh terlihat dan dirasakan. Okay, apa makna malaikat? Malaikat secara bahasa adalah perkataan jamak malaikat al imanu bil malaikati malaika adalah jamak <coughs> jamak min okey yang pertama malakun dia ada perbezaan di kalangan para ulama lughah Pendapat yang pertama, malaikat merupakan jamak dari perkataan malakun. Dan ini juga perkataan malakun ni disebutkan dalam Al-Quran. Okay, apa yang makna malakun adalah malakun yadullu ala quwwatin fi syai'i wa -sihatin. Malaikat Malakun secara bahasa menunjukkan kekuatan sesuatu perkara dan sehani sehat lah kalau dijelaskan secara bahasa kuat dan sehat itu pendapat yang pertama al-malaika jamak dari Malakun adalah bermakna kuatnya sesuatu dan sehatnya benda tu. Dan memang malaikat pun adalah hamba Allah yang kuat Berbanding makhluk-makhluk yang lain okay, Pendapat yang kedua Malakun adalah jamak dari Mal-akun Mal-akun Kemudian Hamzah ni Dibuang Dan harakat fathah ni Diberi kepada lam Jadilah Malakun ni ilmu soraf asal kalimat malaikat adalah jamak dari malakun okey tapi akhirnya dia jadi malakun disebabkan apa hamzah ni dibuang kemudian baris fathah diberi kepada lam jadi malakun dan malakun mushtaqun diambil dari perkataan al aluka al aluka iaitu bermakna ar risalah boleh ke Okey, yang kita ulang balik eh. Okey, malaikat bila kita sebut tentang malaikat, kita kena tahu dulu apa makna malaikat secara bahasa. Biar kita faham. Macam mana boleh terwujudnya perkataan malaikat tu? Setiap perkataan dalam bahasa Arab, dia ada asal dia. Ada word dia. Okay, jadi malaikat malaika adalah jamak dari yang pertama kita ambil pandangan pertama dari malakun. Dan ini jelas ada terdapat dalam al-Quran dan hadis. Malakun seorang malaikat malaikah, malaikat-malaikat, para malaikat. -malaikat dan malakun ni secara bahasa dalam bahasa Arab menunjukkan kekuatan sesuatu perkara dan sehat, kebenaran ataupun uh, sifat dia, lebih kepada sifat malakun tu lah. Kemudian yang kedua pendapat Ahlul Lurah. Malakun, malaikat tu merupakan jamak daripada Mal akun Mal Mal akun Jamak dia malaikatu Kemudian Mal aku ni Berubah menjadi malakun Disebabkan Hamzah ni dibuang Dan fatahannya diberi kepada lam Sebab dibuang dan diberi fatah tu Itu kembali kepada asal usul bahasa Arab tu sendiri lah. Misalnya macam perkataan Mekah kan? Macam mana berjadi Mekah sedangkan dalam Al-Quran Bakah. Jadi ulama bahasa berbeza pendapat. Ada yang mengatakan perkataan Bakah ni selalu berat bagi lisan orang Arab. Bakah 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 akhirnya jadi Mekah. Ha, begitu juga perkataan Malakun. Mal aku jadi malakun. Sebab orang Arab ni dia tak nak susah-susah, tak nak lidah dia tak nak pusing-pusing. Jadi malakun pula adalah dia ambil dari perkata perkataan al aluka al aluka bermakna arisalah. Al risalah dah. Sama juga macam bahasa Melayu. Risalah. Sesuatu yang dihantar. Mesej betul. Ini pun kena juga dengan makna malaikat. Dia membawa risalah Allah. Jadi dua-dua makna tidak masalah. Cuma kita nak kaji di sebalik makna al-malaikah. Okey, secara syarak. Secara syara'an pula, malaikat ataupun para malaikat merupakan makhluk. Makhlukatullah. Hamba Allah, makhluk Allah. Yang pertama ni apabila kita sebut malaikat merupakan makhluk dah men apa mem, mem, membantah tuduhan-tuduhan yang berkata kemungkinan malaikat tu adalah anak-anak perempuan Allah dan lain sebagainya sebahagian dari Allah tak malaikat merupakan makhluk dan Allah adalah Khalik pencipta dan yang dicipta Kemudian makhluk ni makhluk di mana samawiyatun makhluk yang tempatnya adalah di langit. Dan ini pun jelas berdasarkan dalil dari dalil-dalil yang banyak daripada Al-Quran maupun As-Sunnah. Misalnya, salah satu dalil yang menerangkan bahawa malaikat tempatnya adalah di langit adalah firman Allah SWT dalam surah An-Najm ayat 62. Ditulis kat situ pilih garis tarik line atas An-Najm ayat 62 Allah Subhanahu Allah Subhanahu taala berfirman wa kam min malakin ah ha, sini Allah menyebutkan malaikat itu adalah jamak daripada malak malakin satu hak. hamba makhluk Allah yang kuat dan sihat fis samawat 62 akhir-akhir ayat. Adik. 62 nah, ke 26? Nah, 26 eh? 26 minta maaf, 26. Ah, ni 26 ni. Baca tu balik. 26, 26. Surah An-Najm ayat 26. Allah SWT, Allah Subhanahu taala berfirman wa kam min malakin fis samawat la tughni syafa'atuhum syai'ah. Jelas bahawa para malaikat tempatnya adalah di di langit secara asalnya. Tapi ada malaikat yang diperintah untuk berada di atas muka bumi. Okey, nanti kita akan kaji bagaimana cara kita nak beriman dengan malaikat. Okey, kita kembali kepada takrif tadi eh. Makhluk Allah yang tempatnya di langit dan diciptakan dari nuraniyah, dari cahaya. Nuraniyatun. Makhlukatullah samawiyatun nurawiyatun. Nuraniyatun daripada perkataan nur dalilnya daripada hadis Aisyah Nabi SAW alaihi bersabda wa khuliqatil malaika min nur diciptanya malaikat adalah dari cahaya dan diciptanya jin daripada api yang memancar dan diciptanya manusia apa-apa yang telah disifatkan oleh kamu iaitu dari tanah hadis Aisyah rawahu muslim jap ada dekat sini ha ni hadis daripada Aisyah riwayat muslim wa wa khuliqatil malaikatu khuliqatil malaikatu min nurin jelas nabi terangkan Malaikat tu tercipta dari cahaya. Cahaya bagaimana? Wallahu alam. Okey, di sini juga kita dapat ambil satu pengajaran. Kalau kita bertemu dengan orang-orang yang suka mentakwil, mentahrif sifat-sifat dan nama-nama Allah, kita bawakan misal yang kita bawakan sifat malaikat. Kita tanya dia, malaikat tercipta dari apa? Dia cakap cerita daripada cahaya. Kalau kita cakap cahaya macam mana? Macam cahaya lampu ke? Dia cakap apa agak-agak balasan dia? Wallahu alam betul tak? Allah tahu tapi dia percaya. Dia, ber, dia percaya dia percaya. Tapi bila kita tanya bagaimana, boleh pula dia cakap Allah lebih ketahui. Allah lebih tahu sifat dia. Tapi kenapa bila Allah sebut Ar-Rahman Ar-Rahman istawa 'alal arsh Allah tinggi beristiwa atas arsh dia tiba-tiba nak beristiwa seperti manusia. Allah di mana-mana. Dia tak boleh nak terima akal dia. Kalau makhluk Allah, malaikat kita boleh serahkan makna hakikat dia kepada Allah. Kenapa sifat khalik kita nak kena mengubah? Boleh faham? Begitu juga kalau kita bawa ayat-ayat terkait dengan nikmat-nikmat surga. Berupa sungai, bidadari dan lain sebagainya. Kalau kita tanya sungai itu macam mana? Berani ke dia cakap sungai itu macam dunia? Tak. Sebab kita tak tahu. Tapi kita tahu itu sungai. Tapi hakikat sungai itu sama tak macam kita? Ada batu, air, pokok? Tak. Kita tak tahu. Kita boleh menetapkan. Tetapi bagaimana? Hanya Allah yang tahu. Tapi bila datang sifat Allah, kita tak boleh tetapkan. Sebab kalau kita tetapkan, seperti manusia. Kenapa? Kenapa kita tak boleh beriman sifat-sifat dan nama-nama Allah, Allah seperti mana kita beriman dengan benda-benda yang -benda baik? Begitu so, juga salah satu hujah kita nak bawa kepada orang-orang yang suka mentahrif dan takwil ni. jangan beriman dengan sifat 20. Betul tak? Wujud, kidam, bakat dan, dan sebagainya. Seperti sifat-sifat Allah, istiwa, nuzul dan, dan sebagainya dia tak beriman. Seakan-akan seperti manusia. Okay, kita tanya dia. Sifat Allah wujud yang kau imani tu, manusia juga wujud. Kalau jika kau tetapkan wujud, maka secara tidak langsung mengatakan bahawa Allah wujud seperti manusia. Kenapa tak takwil juga wujud tu? Boleh faham? Kenapa sifat ni ada special tak perlu takwil, kita boleh terima tapi sifat yang lain kita kena takwil, tak boleh terima oleh akal. Nampak? itu nak menunjukkan bahawa dia beragama dengan akal dia. Mana akal yang tak boleh terima, dia takwil. Tapi akal yang terima, dia terima. Sedangkan benda tu satu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, betul? Sebab tu awal-awal Para ulama mereka yang membawakan sifat-sifat 20 ni sebenarnya bukan 20. Ada yang lebih tapi ulama yang pertama dia bawa sifat sekian nombor. Datang ulama yang lain tambah lagi. Mungkin datang yang lain tambah sebab akal mereka masing-masing. Betul tak? Akal untuk memahami dalil masing-masing, tak sama. Akhirnya pura peranda. Tapi kita ahli sunnah wal jamaah jelas. Apa yang Allah tetapkan kita tetapkan. Tak berubah daripada zaman Nabi SAW sampai sekarang. Tak ada sifat 20, 21 dan lain sebagainya. Sifat apa yang Allah terangkan semua adalah sifat Allah yang kita terima. Wal kaif maklum seperti mana yang ditanya oleh Imam Malik. Kaif al istiwa al istiwa ul malum wal kaif ul majhul. Istiwa tu kita tahu istiwa mana istiwa tinggi. Tetapi hakikat bagaimana majhul. Ha, kita tak perlu nak mentakwil istaula dan sebagainya. Okay, kemudian Malaikat merupakan makhluk Allah yang tinggal di langit Dan dicipta dari cahaya Dan dia juga azimah Besar Azimatun Dan ni bumbu banyak berdasarkan Dalil-dalil daripada Al-Quran dan Sunnah Besar azim Kemudian yang seterusnya qawiyatun. Kuat Makhluk Allah yang besar dan kuat Nanti kita akan kaji antara sifat-sifat malaikat pembawa arsh jarak tempoh daripada hujung telinga dia hingga ke bahu mengambil masa 600 tahun. Besarnya. Lepas tu sayap sayap Nabi sayap malaikat Jibril satu sayap menutupi satu ufuk dan dia mempunyai 600 sayap. Jadi makhluk Allah malaikat ni sesuatu yang besar dan juga kuat. Dan dia mempunyai akal Aqilatun ah, <coughs> Bila kita cakap dia mempunyai akal Dia boleh berfikir Sebagaimana firman Allah Ketika mana Allah nak menciptakan khalifah Di atas muka bumi ini berupa manusia Dia orang berfikir dan dia orang bertanya kepada Allah ha, Itu menunjukkan malaikat adalah Ada mempunyai akal Dia bukan satu makhluk yang dicipta sebagai robot Tak Dia ada akal <coughs> Dia ada akal nanti kita akan Kita akan sambung lagi Aqilatun mutakallimatun. Dan dia juga boleh berbicara, boleh bercakap. Bukan satu tunggul. Ciptaan Allah Allah cipta tunggul tak? Allah cipta satu makhluk yang besar, yang kuat, diciptakan dari cahaya, yang mempunyai akal, boleh berbicara dan mempunyai kehendak. Muridatun. Mutakallimatun mutakal limatun. Kemudian seterusnya muridatun mempunyai kehendak juga. Dia mempunyai kehendak. Dalil dia apa? <coughs> Dalil apa malaikat mempunyai kehendak? Kehendak dia nak bertanya kepada Allah sebab Allah nak cipta Adam nak cipta khalifah di atas muka bumi ni. Tetapi dia berakal, dia boleh berbicara, bercakap dan mempunyai kehendak dan semua itu adalah majbuluna ala taatillah. <coughs> Majbul ni adalah dari perkataan khal <coughs> dicipta iaitu malaikat yang kuat besar mempunyai akal boleh berbicara dan mempunyai kehendak tetapi semua itu Allah cipta mereka untuk mentaati Allah semata Berdasarkan firman Allah Ada tak dicipta Majbuluna dicipta ...isim maf'ul daripada perkataan jabalaya Yajbulu. iaitu khalaqa yakhluku sama juga kalau kita ubah isim maf'ul ni kepada perkataan khalq makhlukuna, <coughs> penambahan mufradatlah hanya untuk taat kepada Allah. Sebab tu kalau kita nak cakap kita manusia ni beribadah bukan untuk kita untuk Allah. Allah dah mempunyai makhluk khas untuk Allah ibadah. Tak perlu kita pun. Boleh faham maksudnya? Jadi memang kita ibadah ni untuk diri kita semata. Manfaat dia lah untuk kita. Kalau Allah nak suruh kita ibadah dan manfaatnya untuk Allah, Allah dah mempunyai makhluk yang jauh lebih mulia daripada insan. Ya, dia beribadat. Apa yang Allah suruh tu bila dilakukan adalah bentuk ibadah. Ha. Malaikat, okay, malaikat ni benda yang gaib Apa-apa benda yang gaib Kalau kita nak sebut, kita kena ada dalil Kalau kita nak cakap malaikat solat Kita kena bawakan dalil Tapi kalau yang ada dalil Allah ciptakan ada malaikat yang sentiasa sujud Sehingga hari kiamat ada Kerja dia sujud je Dia tak makan, tak minum, tak apa sebab memang makhluk yang Allah cipta ni majbulun ala ta'atillah. Apa yang Allah perintah dia akan buat. <tuh> Kemudian malaikat adalah makhluk Allah yang tempatnya di langit dicipta dari cahaya ia besar kuat mempunyai akal boleh berbicara ada kehendak dan semua itu tercipta hanya untuk mentaati Allah sebagaimana firman Allah uh... dalam surah at-tahrim ayat 6 la ya'sunallaha ya amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun Allah berfirman malaikat tu la ya'sunallah ya mereka tidak mungkin akan bermaksiat kepada Allah wa yaf'aluna ma yu'marun dan pasti mereka akan melakukan apa yang diperintah itu sifat malaikat jelas majbulun ala taatillah كمودان سترون أعطيت قدرة على التشكل بصورة الحسنة أعطيت قدرة على التشكل

tashakkuli Bisurah ni bias depan ni sukun bisurati alhasanati utiat <coughs> fiil majhul daripada aqta yuuti memberi utiat diberi dan malaikat juga antara makhluk Allah yang diberi Kudrah, kemampuan. Kemampuan apa? Ala tashakkuli bi suratil Untuk berubah kepada sesuatu yang baik. Dia boleh berubah surah. Dia boleh berubah. Daripada malaikat, dia boleh jadi manusia. Ha, macam hadis ni sendiri. Dalil Jibril datang dalam bentuk manusia. maksudnya baik ni baik ni merupakan sifat surah ni bukan malaikat malaikat memang baik tetapi malaikat akan berubah satu uh, surah ni berupa bentuk yang bagus dia tak mungkin jadi sesuatu yang buruk tak sebab malaikat ni ah ha? bentuk dan bentuk yang selalu malaikat berubah pun berupa sahabat yang antara yang paling handsome dehya yang selalu bila <coughs> diturunkan wahyu berupa manusia Maka malaikat akan berubah kepada bentuk yang baik. tak mungkin dia malaikat datang dalam bentuk binatang ke? Tak mungkin. Benda-benda yang kita nampak secara zahirnya buruk tak, tak mungkin. Dia mesti kena bentuk yang baik. Itu sejak ketika perang Badar kan malaikat para malaikat turun dengan pakaian putih, kuda yang putih. Benda yang indah di mata, benda yang baik. Jadi Bagaimana kita nak beriman kepada malaikat? Kesimpulan dia, fanu minu bihim. Maka kita nu na ni nahnu kan? Fi'il mudhari'. Nahnu. Kalau saya u minu. Kalau kita nu minu. Maka kita beriman bihim him ni kembali kepada malaikat ijmalan fi ma ujmila kita beriman dengan malaikat secara ijmal kata lawan daripada tafsil iaitu detail apa terjemahan bahasa Melayu detail kata lawan dia Ijmal Tafsil kata lawan dia Ijmal Apa ni Secara umum lah Kita beriman dengan malaikat secara umum Apabila datang dalil Menerangkan mereka secara umum Cara kita nak beriman Kemudian Watafsilan Dan kita beriman dengan malaikat secara tafsil Secara detail Secara khusus Fima fusila Jika Di dikhususkan ataupun diterangkan secara detail. Hmm, kena beriman. Jadi cara kita beriman benda yang ghaib ni apabila Allah bawakan dalil secara mujmal, secara umum, kita beriman secara umum. Jangan kita tambah tokok tambah. Bila Allah sebut malaikat merupakan makhluk yang berada di langit, eh mungkin langit pertama tak ada, langit kedua kot baru ada. Langit ketiga, ah ha, tak perlu. Kita beriman di langit dah, settle. Ah, ha, macam tu. sama. Konsep dia, dia sama. Ha. Dan apabila datang dalil secara detail, tafsil, kita kena beriman secara detail. Seperti mana tadi kan? Antara sifat. Okey, secara umum malaikat adalah satu makhluk yang besar, dia dari cahaya yang kuat. Tapi secara detail besar mana? Kita beriman berdasarkan dalil secara detail. Nabi SAW menceritakan tentang seorang malaikat yang membawa arsh dari hujung telinga dia hingga ke bahu dia mengambil masa 600 tahun. Ha, itu kita beri masa ada detail. Lepas tu bila kita beri masa ada detail, boleh tak kita cakap oh maknanya daripada bahu dia pergi kat kaki dia mungkin 1000 juta tahun? Ah ha, tak boleh. Faham eh? Ha, betul secara detail. Benda ni ghaib, kita tak tahu. Kita tahu apabila dikabarkan dia. Okey, boleh faham? Mana dia? Okey, jadi malaikat secara bahasa ada berlaku khilaf ada yang mengatakan asal kalimat dia berupa satu benda yang kuat dan sihat dan ada juga mengatakan bahawa malaikat diambil daripada perkataan al alukah iaitu arisalah al kemudian secara secara syarak pula malaikat merupakan makhluk Allah yang tinggal di langit yang dicipta dari cahaya yang besar kuat yang mempunyai akal yang berkata-kata yang boleh berkata-kata dan mempunyai kehendak tetapi semua itu adalah ciptakan hanya untuk taatillah. Kemudian malaikat juga diberi keistimewaan kemampuan untuk berubah dari satu bentuk kepada bentuk yang lain. Dan bentuk itu adalah bentuk yang hasanah yang baik. Dan cara kita nak beriman dengan malaikat dengan sifat-sifat dan nama-nama lain -nama sebagainya, apa-apa yang dibawakan secara umum kita beriman secara umum dan apa yang dibawa secara detail secara khusus kita beriman dengan secara khusus. Okey, cara kita uh, beriman dengan malaikat <coughs> tak lari daripada empat perkara. Yang pertama dengan nama-nama dia, nama-nama para malaikat, dengan sifat-sifat para malaikat, dengan jumlahnya para malaikat, nama, sifat, jumlah, dan kerja mereka, amal. Ini secara, uh, secara detail yang kita nak beriman malaikat kan tadi secara umum yang dikabarkan kita beriman secara umum. Secara detail kita beriman secara detail. Dan secara umum dan secara detail tu dia tak lari dari empat perkara ni berkait terkait dengan malaikat. Nama dia, sifat dia, jumlah dia dengan kerja dia. Okey kita ambil yang pertama. Kita settlekan insya-Allah hari ni. Okey yang pertama iman bi asma'ihim. Beriman al-imanu dengan bi asma'ihim dengan nama-nama para malaikat. Okey, secara ijmal. Ijmalan Allah gelar nama dengan malaikat. Al-malaikatu. Wa idh qala rabbuka lil malaikah. Allah gelar makhluk yang Allah cipta kat atas langit itu al-malaikah nama mereka. Secara umum. Okey, ada juga Allah gelar Al-Kiramul Bararah Dalam surah Abasa Al-Kiramul Bararah ya, ya, surah khusus, Ustaz, tak? Tak, Ini secara umum. Oh. Kalau kita tengok terjemahan pun Allah berfirman, fi suhufin muqarramah marfu'atin mutahharah bi aidi safarah kiramin bararah suhuf-suhuf ataupun lembaran-lembaran yang dari Allah tu dibawa oleh hamba Allah yang mulia dan baik ayat sorry ayat 16 15 dan 16 15 Allah namakan malaikat safarah Safarah ni utusan. Lepas tu utusan yang bagaimana? Kiramul bararah. Yang mulia dan baik. Itu secara ijmal. Secara umum. Okey, secara detailnya tafsilan di kalangan malaikat ada namanya Jibril. Ada namanya Mikail Ada namanya Israfil Dan lain sebagainya nama-nama yang terdapat dalam Al-Quran maupun Sunnah Okey, dalil yang menerangkan bahawa nama di antara para malaikat Jibril, Mikail dan Israfil banyak dalam Al-Quran maupun Sunnah. Salah satunya doa iftitah Solat malam Nabi SAW kan? Oh, Nabi SAW bersabda. Nabi SAW berdoa. Allahumma Rabba Jibra'il wa Mika'il wa Israfil. Fatir Samail. Fatir Samawati wa ila akhir doa. jadi dalam hadis ni dalam dalil ni Nabi SAW membawa secara detail nama di kalangan para malaikat. Ada malaikat nama Jibril, ada nama Mikail, ada nama dia Harut Marut. Dalam surah Al-Baqarah kan ayat 102. <coughs> Itu beriman dengan nama. Okay, jadi beriman yang pertama kita beriman dengan nama-nama yang diberi secara umum. Malaikat, kiram, bararah, safarah, ...Rusul. Dan kita juga beriman secara detail... ...nama-nama yang diberikan oleh Allah dan... ...Rasul S.A.W. Kemudian yang kedua... ...beriman dengan sifat-sifat... ...para malaikat. Al-imanu... ...bisifatihim. Okay, secara ijmal, secara umum... ...macam yang ada dekat ta'arif lah... Para malaikat khuliqat ditikta dari cahaya. Dan mereka juga lahum bagi para malaikat ajnihatun. Setiap para malaikat mempunyai sayap. Secara umum dia orang ada sayap. <coughs> Firman ya, dalilnya Ha, dalam surah Fatir ayat 1. Allah Subhanahu taala firman Ja'ilul malaikati rusulan uli ajnihatin Allah menjadikan para malaikat, malaikat-malaikat rusulan pengutus yang mempunyai sayap. Kemudian ni secara umum. Kemudian Allah detailkan ada malaikat yang mempunyai dua sayap Masna Ada mempunyai dua, tiga Sulas Ada yang mempunyai empat Surah Fatir ayat satu Boleh eh? Kita cepat sikit boleh? Ya? Yeah. Okay, kemudian kita beriman secara tafsil Secara detail Nabi SAW menerangkan bahawa an Anna, Anna Jibril Situ mi'ah janah Jibril Dia mempunyai 600 sayap Berdasarkan hadis yang sahih Kemudian Di antara salah satu sifat Malaikat yang diterangkan secara detail Adalah malaikat Malakun Min Hamalatil arsh Malaikat yang membawa arsh Allah Bagaimana sifat dia yang tadi kita sebutlah <tuh> Nabi SAW bersabda dari Jabir Riwayat Abu Daud Hadis sahih Uzinali Telah diberi keizinan bagiku An Uhditha Untuk Membicarakan Menceritakan An Malakin Tentang seorang malaikat Min Malaikatillah Di antara malaikat-malaikat Allah Nabi diberi keizinan dari Allah untuk menceritakan salah satu sifat dari para malaikat iaitu malaikat apa min hamalatil arsh malaikat yang membawa arsh Allah bagaimana sifat dia inna ma baina shahmatil udunihi ila atiqihi masih sab'u Mi'ati'am Sesungguhnya Perjalanan Masirah Di antara hujung telinga Malaikat Hamalatul Arsh Kepada bahu dia Mengambil masa 700 tahun Daripada hujung telinga dia Nak ke bahu dia Mengambil masa 700 tahun Nak menerangkan tentang kebesaran dia Itu secara detail Secara umum malaikat memang makhluk yang besar. Makhluk yang kuat. Okey jelas eh? Ada. Nanti saya boleh bagi nombor hadis. Ha. Hadis daripada Jabir, riwayat Abu Daud. Hadis sahih. Okey. kemudian jadi, beriman dengan sifat malaikat secara umumnya, secara ijmal, mereka diciptakan dari cahaya. Mereka mempunyai sayap mereka kuat dan lain sebagainya. Secara detail ya, malaikat mempunyai sayap. Jibril ada berapa sayap? Ada 600 sayap. Berapa besar malaikat? Okey, malaikat membawa arsy besar dia dari hujung telinga hingga ke bahu mengambil masa 700 tahun. Kemudian yang ketiga beriman dengan a'dadihim. Al-imanu bi a'dadihim. Jumlah mereka, a'dad jumlah. Beriman dengan jumlahnya para malaikat. Ada berapa banyak malaikat? Secara ijmal, an adadhum la yuhsihi illa aladi khalaqahum. Sesungguhnya jumlah para malaikat tidak boleh, tidak mampu untuk menghitungnya kecuali orang yang menciptakannya, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jumlahnya tidak terkira. Secara umumnya tak terkira. Kita tak tahu berapa jumlahnya. Para malaikat memang banyak. Di antara hadis adalah hadis Baitul Ma'mur. Ada dengan hadis Baitul Ma'mur. Hadis Nabi menceritakan tentang Mi'raj Nabi ke langit. Jadi Baitul Ma'mur ni ada satu tempat di langit dinamakan Baitul Ma'mur. Setiap hari akan masuk Baitul Ma'mur ni 70000 para malaikat. Dia masuk Baitul Ma'mur, dia beribadah, lepas tu dia keluar dan 70000 yang keluar tu tak akan kembali lagi. Dan benda ni setiap hari berlaku sampai sekarang. Boleh bayangkan berapa banyak. Setiap hari masuk 70000 dan 70000 orang malaikat yang sama tu akan keluar dan tak akan kembali. Tetapi setiap hari akan ada yang masuk 70000 sampai kiamat. Jadi jumlah dia kita tak tahu melainkan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Mudathir ayat 31, "Wa ma ya'lamu junda rabbika illahu." Dan tidaklah sesiapa mengetahui jumlah askar-askar Allah iaitu para malaikat melainkan Allah sendiri. Kita secara umum memang jumlah dia sangat banyak. Okey, secara detail Allah ada menerangkan <coughs> jumlah Ayat -ayat -ayat 31. Pening nak tukar-tukar. Hmm. Ha, ada ijmal. Ha, Jadi okay, secara detail pula jumlah malaikat yang membawa arsh Allah. Allah menerangkan mereka ada lapan. Lapan para malaikat yang membawa arsh Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Subhanahu Wa Taala berfirman dalam surah Al-Haqqah ayat 17. Wa yahmilu arsh wa yahmilu arsh rabbika fawqahum yaum ma'izin samaaniah samaaniah dan yang membawa arsy pencipta engkau wahai Muhammad di atas mereka iaitu arsy tu berada di atas mereka para malaikat pada ketika hari itu hari kiamat berjumlah 8 <coughs> ni secara detail begitu juga dalam hadis sahih riwayat muslim <coughs> nabi mensifatkan ataupun menceritakan tentang Neraka Jahannam. Yuta bi Jahannam. Yau idzin Laha sab'una alf zimamin. Diberikan bagi neraka Jahannam... ...ketika hari kiamat... ...Laha baginya, iaitu Jahannam... ...70,000 tali... Neraka Jahannam mempunyai 70000 tali. Dan ma'a kulli zimamin sab'una alf malakun yajrunaha. <rupanya> Hadis sahih riwayat Muslim. Diberikan bagi neraka Jahannam pada hari kiamat kelak 70000 tali dan setiap 70 dan setiap satu tali itu ada 70 ribu malaikat yang tarik Jadi jumlah malaikat yang tarik tali neraka jahanam 70 kali 70 lah. Satu tali 70 ribu malaikat jadi ada 70 ribu tali. Sangat-sangat banyak Masya Allah. Allah Akbar. Okey, cerita-settle jumlah dia. Dan yang terakhir beriman al-iman al-imanu bi a'malihim beriman dengan kerja-kerja para malaikat. Yang pertama tadi beriman dengan nama-nama dia kan. Kemudian beriman dengan sifat-sifat para malaikat beriman dengan jumlah para malaikat sekarang kita beriman dengan kerja tugas para malaikat. <tuh> Okey secara umumnya ijmalan kerja para malaikat majbulun ala taatillah memang diciptakan untuk mentaati Allah berdasarkan firman Allah nilah surah at-tahrim ayat 6 la ya'sunallahu ha amarahum wa yaf'aluna ma marun. Tidak sekali-sekali para malaikat ingkar terhadap perintah Allah bahkan mereka sentiasa dan memang akan hanya melakukan apa yang diperintah Ada malaikat diperintah hanya Allah cipta untuk sujud kepada Allah hingga kiamat Itu berdasarkan hadis yang sahih Okey, secara detail pula tafsilan ada di kalangan para malaikat mau kulun ditugaskan bil wahyi dengan membawa wahyu. Ya kita tahu Jibril. Kerja khas Jibril secara detail yang di, yang diberitahu dari Al-Quran adalah membawa wahyu. Biasakan firman Allah dalam surah Asy-Syu'ara ayat 193 nazala bihi ruhul amin <Coughs> ar-ruhul amin ni siapa jibril kemudian ada juga di kalangan para malaikat yang diberi tugas maukulun biqabdi al-arwah Kop menarik arwah ruh. Malaikat maut ditugaskan untuk menarik ruh-ruh para manusia. Sebagaimana firman Allah dalam surah As Sajadah ayat 11 kul yatawafakum malaikul maut. Jadi kat sini Allah menerangkan bahawa malaikat maut Allah gelar sebagai malaikul maut bukan Israel. Jadi kalau kita yakin adanya nama Israel tetapi tidak ada dalil boleh jadi dosa. Sebab keimanan kita dengan para malaikat benda yang gaib, kita hanya beriman secara umum apabila dia beritahu secara umum dan detailnya kita beriman secara detail apabila dia beritahu secara detail. Tidak ada tokoh tambah. Dan ada juga para malaikat yang ditugaskan mauqulun bil kitabah untuk mencatat amalan harian manusia. Sebagaimana firman Allah dalam surah Qaf ayat 18 ma yalfidhu min qaulin illa ladaihi raqibun atidun. Ini dua sifat untuk satu malaikat bukan dua nama bagi dua malaikat. Malaikat tidaklah dilafaskan satu lafaz. <coughs> Melainkan di sisi seorang itu ada seorang malaikat yang sifat dia sentiasa mengawasi dan hadir. Sentiasa ada, Raqib Atid. Raqib mengawasi, Atid hadir. Malakul Mu'ud ni surah sajadah ayat 11. Okay, jadi rumusannya beriman dengan para malaikat iaitu secara bahasanya diambil di, di, di dari perkataan malak iaitu kuat dan sihat sesuatu benda ataupun mal aku yang akhirnya jadi malaku asal kalimat daripada al-aluka iaitu arisalah dan secara syaraknya adalah makhluk Allah yang tinggalnya di langit diciptakan dari cahaya yang agung besar mempunyai akal mampu berbicara dan mempunyai kehendak tetapi semua itu adalah majbulun ala taatillah Allah cipta mereka untuk mentaati Allah semata Kemudian Allah memberi kudrat kepada mereka untuk berubah dari satu bentuk kepada bentuk yang baik atas izin Allah itu malaikat secara syarak maka cara kita beriman dengan malaikat adalah kita beriman dengan apa-apa yang dibawa secara umum kita beriman secara umum dan apa-apa yang dibuat secara detail kita beriman dengan detail tidak ada tambah dan kurang. Kemudian beriman malaikat dalam al-Quran dan sunnah tidak lari dari empat perkara. Nama-nama mereka, kemudian uh, bilangan mereka, kemudian sifat mereka dan kemudian tugas-tugas mereka. Wallahu taala alam. Ada apa pertanyaan? Okay, secara umumnya beriman dengan malaikat dan juga seterusnya iman bil kutub konsep hmm. dia sama. Setelah ni insya-Allah minggu depan kita akan masuki beriman dengan kitab-kitab. Dan kitab-kitab ni pun konsep dia sama kita beriman dengan para malaikat. Apa-apa yang dibawa secara umum dalam al-Quran maupun sunnah kita imani. Dan apa-apa yang dibawa secara khusus maka kita beriman. Apabila ada Allah sebut kutub buku-buku ataupun kitab-kitab yang diturunkan kepada para-para nabi yang terdahulu, kutub jamak banyak. Tapi secara detailnya Allah hanya beritahu kita lima. Betul tak? Ha, nanti kita akan kaji. Jadi kita beriman secara umum dan kita beriman secara detail juga. Begitu juga cara kita beriman dengan malaikah. Tak, raib. Kitab bukan perkara raib. Dia jadi gaib apabila kita dah tak nampak. Ha. Ha. Mis misalnya suhuf. Taurat Injil masih kita boleh tahulah sampai sekarang walaupun telah diubah. Misalnya lain suhuf Ibrahim, lembaran-lembaran yang -lembaran, kan? di bawah Nabi Ibrahim. Itu gaib sebab apa? Sebab zaman dah berlalu. Bagi kita gaib. Tapi zaman para Nabi Ibrahim, dia sesuatu yang mahsus. Boleh nampak, boleh dibaca, boleh dilihat. insyaAllah kita akan sambung lagi minggu hadapan. Mungkin kita akan cepat sikit. Kita akan settlekan beriman dengan kitab, kemudian beriman dengan rusul. Kemudian uh, minggu hadapan lagi kita ambil satu satu jalsa, satu uh, pertemuan menerangkan tentang beriman dengan hari akhirat. Sebab hari akhirat panjang sikit. Kemudian qadar dan qadar pun kita kena ambil satu. Ini pun panjang. InsyaAllah dengan izin Allah Subhanakallahumma wa bihamdika Ashadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh